Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini, Rentas Asia, Alhamdulillah, Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin tak jadi letak jawatan pagi ini. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin tak jadi letak jawatan pagi ini, kekal abah. Perdana Menteri tiba di bangunan Perdana Putra jam 8.07 menit pagi tadi. Beliau dijangka mengadakan mesyuarat khas kabinet yang dijadwalkan dalam 10 pagi. Semalam, media ada melaporkan ahli majelis pimpinan tertinggi MPT Bersatu, Datuk Seri Muhammad Ridzuan, MD Yusuf, memaklumkan Muhyiddin akan menyerahkan surat perletakan jawatan sebagai Perdana Menteri kepada Yang Dipertuan Agong di Istana Negara hari ini. Beliau dilaporkan berkata, keputusan itu antara perkara dibincangkan ketika mesyuarat ahli parlimen daripada Bersatu dengan Muhyiddin di publika semalam. Tan Sri Muhyiddin Yassin tidak pernah menyebut akan meletakkan jawatan sebagai Perdana Menteri, sebaliknya mahu memperkukuhkan Kerajaan Perikatan Nasional PN. Ahli Majlis Pimpinan Tertinggi Parti Peribumi Bersatu Malaysia, Datuk Muhammad Farid Muhammad Zawawi berkata, kerajaan di bawah kepimpinan Muhyiddin sudah melakukan yang terbaik untuk rakyat dan inginkan negara segera pulih daripada COVID-19. Katanya, yang juga Ketua Bahagian Bersatu Kota Bharu dalam tempo 17 bulan ini, Perdana Menteri mengumumkan bantuan berjumlah RM 530 bilion bagi pakej rangsangan dan pemulihan ekonomi semasa pandemik. Apa pendapat Anda? Yang sudah baca jangan lupa komen dan share ya. Terima kasih. Jom like page ini. Terima kasih Malaysia karena menonton.